Assalamualaikum. Hari ini kita bergerak ke Kampung Permatang Langsat, daerah Kuala Muda. Tengok suasana tempatnya sangat cantik. Wow. Di tepi rumah. Ini adalah rumah kampung. Kawasannya sangat cantik dan indah. Ada tali air atau orang Kedah panggil parit. Di sini boleh kita mancing tau. Ataupun orang panggil mengai. Ha. Tu dia kehijauan sawah padi. Atau orang utara pakai kata bendang. Ha, cantiknya kawasan rumah. Tengok. Sangat-sangat teruja. Walaupun saya berada di kawasan utara, tapi saya tak berpeluang untuk menikmati kampung macam ni. Ha, sebab saya berada di bandar. Dan di sini juga nampaknya kediaman rumah-rumah kayu masih lagi tak pupus, dibuat daripada kayu. Cuma naik taraf jalannya sudah tak lagi tanah merah seperti dahulu. Jalannya sangat cantik dan tak becek. Tanah merah dah tak ada lagi, kerana tanah merah macam dulu. Sekarang di naik taraf jalan diturap dengan tat. Sangat cantik. Penduduk-penduduk kampung pun dah semakin moden. Masing-masing mempunyai kenderaan. Alhamdulillah. Nampaknya Malaysia maju. Kukukan ayam di pagi-pagi sangat indah, sangat menakjubkan. Alhamdulillah. Jom kita tengok di parit ni. Masya Allah, cantik sungguh kawasan kehijauan. Sangat-sangat cantik. Saya memang teruja sekali. Alhamdulillah, bumi kita, bumi Malaysia sangat aman dan makmur.